Alright, what's up guys? Welcome back to my channel. Sebelum saya mulakan video hari ini, saya nak tekan butang subscribe yang dekat bawah tu, yang warna merah tu, dan tekan lonceng di sebelahnya untuk mendapatkan pemberitahuan daripada setiap video yang saya akan post selepas daripada ini. Okay guys? Sangat-sangat hargai yang mana yang dah subscribe YouTube channel saya. Okay, sebelum saya review mesin rambut ni, saya nak beritahu yang kerja tetap saya adalah sebagai seorang tukang gunting rambut, dan saya telah menjadi seorang gunting rambut dah lama lah, daripada zaman saya sekolah lagi. Tahun ini barulah kali pertama saya bekerja dengan orang. Sebelum ni saya gunting rambut dekat rumah-rumah je. Saya dah kerja di kedai ni dah hampir dah nak masuk 3 bulan dah. Buat masa ni alhamdulillah lagi semuanya berjalan dengan lancar, dan semakin hari semakin bertambah ilmu saya semasa gunting rambut. So hari ni saya nak review this wall professional magic clip. Please, won't you wait, won't you stay, at least down till the sun goes down. When you're gone, I lose faith, I lose everything I have found. Heartstrings, violence, that's what I hear when you're by my side. Yeah, that's what I hear when you're by my side. But when you're gone, the music goes, whoa, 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 whoa. I lose my rhythm, lose my soul, whoa, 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 whoa. So hear me out before you say the night is over. I want you to know that we gotta carry on. So don't let this be our final song. So mesin ni pun saya dah guna hampir 3 bulan juga. Mesin ni dibeli oleh bos saya lah. Memang saya sangat suka, dan saya semakin bersemangat untuk gunting rambut. Okay, antara kelebihan mesin ni, yang pertama, dia didatangkan dengan banyak mata. So biasa kalau kita beli mesin rambut basic, kita beli mesin rambut, dia akan bagi nombor 1, nombor 2, nombor 3 dan nombor 4. Tu biasa kalau kita beli mesin rambut. Tapi kalau yang magic clip cordless ni, dia lain daripada yang lain. This, so korang boleh tengok sendiri. Daripada sini, yang paling kecil ni, sampailah nombor 8 kat sini. Okay, perfect dibanding saya sebagai tukang gunting rambut ni. Memang mata semua yang diberi tu memang betul-betul penting. Dan kelebihan yang kedua adalah mesin ni sangat-sangat ringan. So bila saya nak mesin ni pun memang tidak mengganggu, tak ada rasa. Walaupun ambil mesin kita bekerja seharian ramai pelanggan, tapi tak ada rasa lenguh ke apa ke, tak ada. Sebab mesin ni memang betul-betul ringan gila guys. Antara kelebihan yang ketiga, dia datangkan dengan disk untuk kita letakkan jari kita, ibu jari kita. Sebab biasa kita mesin kita akan pegang macam ni, dan di belakang lagi dia ada lekuk macam ni. Ni kita letakkan 2 jari kita, jari telunjuk dengan jari tengah, dan ibu jari kita letak kat sini, yang lain bawah tu. Ini memang sangat-sangat membantu untuk memberikan lebih cengkaman semasa kita mesin rambut. Didatangkan dengan mata yang sangat tajam. Mata dia memang tak payah cakap lah, memang sangat-sangat tajam. Saya dah guna mata masa 3 bulan, tapi buat masa ni mata dia masih lagi berada dalam keadaan yang baik. Yang penting tengok cara penjagaan korang lah macam mana kan. So mesin ni memang sangat-sangat memberi kemudahan lah kepada kita dan kepada pelanggan juga, keselesaan kepada pelanggan, dan bunyi dia pun terlalu kuat. Macam kalau saya mesin rambut budak tak nangis. Sebab kebanyakan kalau budak ni pergi gunting rambut, dia takut sebab bunyi mesin terlalu kuat, bunyi mesin tu. Tapi bila saya guna mesin ni, selama saya bekerja di sini, tak ada lagi yang datang mula-mula nangis. Tapi bila saya mesin rambut, mula-mula dia jadi kusyuk sampai tertidur, sebab bunyi dia sangat-sangat smooth. So korang boleh dengar sendiri, sangat-sangat smooth, dan getaran dia tidak terlalu kuat. Dan apa lagi kelebihan dia? Memang banyak kelebihan daripada kelemahan. Dan kelemahan dia satu je yang saya tak suka tentang mesin ni, iaitu bateri dia agak tak tahan, agak cepat
habis juga. Lepas tu macam kalau saya boleh guna mesin ni dalam 3 orang je. Nak masuk ke 4 orang tu, mesin ni bunyi dia dah agak slow. Dia punya ni kekuatan dia dah tak kuat sebab kekurangan bateri. Itu pendapat saya. Harga dia kalau korang beli kat situ dia tulis RM680. So tu kalau korang beli kat kedai. Tapi kalau korang beli online dia murah, banyak murah. Contoh kalau korang beli kat Lazada, harga dia 400 lebih je. Still sama original. Untuk yang pemula tapi bajet dia banyak, so tak ada hal, boleh guna mesin ni. Nanti kalau sempat saya akan buat video tutorial putih rambut dengan menggunakan mesin ni. Mungkin bukan dalam video ni, kalau tak ada dalam video ni mungkin untuk dalam video seterusnya. Right guys, ataupun ada pertanyaan yang saya tak sempat nak cakap dalam mesin ni, korang boleh tanya, korang boleh komen kat bawah. Kalau ada sebarang pertanyaan, dan terima kasih kerana dah menonton video saya sampai habis. Jangan lupa follow IG saya ahmadhanafi_. What's up guys? Thank you kerana menonton. You are the best.